Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi washabihi wa ala. Untuk tajuk seterusnya, kita akan masuk pada fasal yang kelima, Al-Faslul Khamis. Ad-Dalilul Khamis. Dalil yang kelima ialah istihsan. Ini daripada himpunan dalil al-mukhtalafi. Dalil yang berlaku khilaf di kalangan ulama. Ah pertamanya ta'riful istihsan. Ta'rif istihsan al-istihsan fil lughah adu syai'i hasanan iaitu membilang sesuatu itu elok. Ha, mengira dan membilang sesuatu elok itu makna istihsan. Wa yutlaqu aidan ala ma yahwahul insan dan istihsan ini juga dipanggil kepada sesuatu yang diingini, yang disukai. Yahwahul insan yang diingini oleh seseorang manusia. Wa yamilu dan dia cenderung-cenderung kepadanya. Wa in kana mustaqbahan walaupun perkara itu perkara yang keji inda ghairihi di sisi orang lain. Wa fi istilah pada istilah ha ini kita nak tahu istihsan pada penggunaan istilah usul fiq apa dia. Urifa istihsan urifa ditarifkan bi kathiratin dengan banyak ta'rif. Minha antaranya ilama qalahul bazdawi iaitu ta'rif yang disebut oleh Imam Bazdawi al-istihsan wal udulu an mujibil qiyasin ila qiyasin aqwa minhu iaitu berpaling daripada kehendak kias, se kehendak sesuatu kias kepada kias yang lebih kuat daripadanya. Jadi, ap, kias itu kita berpaling daripada suatu kias kepada kias yang lebih kuat. Au huwa bidalilin aqwa minhu. Atau juga istihsa memberi makna taksisu Mengkhususkan kias dengan dalil yang lebih kuat daripadanya. وقال الفقيه الحلواني الحنفي الاستحسان ترك القياس استحسان itu ialah meninggalkan kias li dalilin aqwa minhu kerana ada dalil yang lebih kuat daripadanya min kitabin daripada kitab au atau sunnatin ataupun hadis au atau ijma wa arafahu imam al-karkhi al-hanafi juga ditakrifkan oleh imam al-karkhi bi qawlihi al-istihsan wa an ya'dila an ya'dila insanu bahwa berpaling seseorang itu an ayyah kuma fi masalah bahwa dia menghukumkan pada satu masalah bimithli ma huki bimithli ma hakama bihi dengan serupa apa yang dihukumkan dengannya fi nazairiha pada masalah-masalah yang menyerupainya ila khilafihi ya ila khilafihi dia berpaling kepada menghukumkan yang lain daripadanya liwajihin kerana ada satu wajah i'tibar yaqtadil udula yang menunduk yang menuntut untuk dia berpaling anil awal daripada yang pertama apa yang dimaksudkan oleh al karkhi sini ialah uh, seseorang itu dia berpaling daripada menghukumkan masalah yang pada masalah yang serupa dihukumkan dengan satu hukum dia berpaling kepada ila khilafih hukum yang berbeza. Kerana apa dia tidak hukumkan dengan hukum yang sama? Dia berpaling dan dia pergi kepada hukum yang berbeza? Liwajihin kerana ada sebab yang menuntut untuk berpaling daripada yang hukum yang pertama. Wa'arafahu libnul Arabi al-Maliki dan mentakrifkan oleh Imam ibnul Arabi al-Maliki Al-Istihsan huwa itharu tarki muktadad dalil iaitu memilih untuk meninggalkan apa yang dipaham daripada dalil an tariqil istithna' atas jalan pengecualian wa tarakhus dan rukhsah li mu'aradati ma yu'ariduhu kerana bertentangan apa yang menentanginya fi ba'di muktadayatihi pada sebahagian apa yang dipaham daripada daripada sesuatu nas tersebut. Uh, jadi makna lebih kurang uh, perbuatan istihsan sebagaimana ditakrif Ibnu Arabi ialah seseorang itu pilih untuk meninggalkan apa yang dipaham daripada dalil sama ada dengan jara, calan, jalan jalan mengistisnakan perkara itu atau membilangnya rukhsah kerana nak uh, bertentangan dengan apa yang uh, dituntut oleh tuntutan dalil tersebut. Ha, jadi maknanya dia perkara yang menyalahi hukum asal atau kias ataupun apa yang dipaham oleh dalil. Wa arafahu ba'dul hanabilah dan ditakrifkan mentakrifkannya oleh sebahagian ulama hanbali biqaulihi al-istihsan huwa al-udulu bihukmi al-mas'alah an iaitu berpaling pada menghukumkan satu masalah dengan yang serupa dengan masalah itu li dalilin khas kerana ada dalil syarak yang khusus ha, jadi uh, seseorang mujtahid itu dia tidak menghukumkan masalah itu dengan masalah-masalah lain yang serupa tak hukum sama dia hukum berbeza dengan masalah yang menyerupai ini kerana ada dalil syarak yang khusus wa yustafadu min majmu'i hadhihi ta'arifi anna al-maqsuda bil istihsan maka dapat difaham daripada himpunan takrif ini bahawa yang dimaksudkan dengan istihsan huwa raddul uduli iaitu mengembalikan berpaling anil qiyasin jali daripada kias yang jelas ila qiyasin khafi kepada kias yang tersembunyi ha, jadi uh, istihsan tu apa asal hukum itu menuntut untuk kiaskan dengan kias yang nyata tapi tidak kita guna kias yang tersembunyi. ah ha, itu istihsan. Kias yang tidak jelas. Au istisna umas alatin. Atau boleh juga kita kata uh, istihsan itu istisna umas alatin juz'iyah mengecualikan satu masalah yang juz'i min asli yin kulli. Ha, ini ada lam eh. Daripada satu asal uh, masalah yang umum. Li dalilin kerana sebab ada dalil. Tatma'innu in, tatma ilaihi nafsul mushtahid yang rasa tenang kepadanya oleh jib orang mustahiq itu yang bi istisna yang menuntut untuk membuat pengecualian ini atau au za udula atau menuntut dia berpaling daripada menghukumkan perkara itu ha, jadi ini juga kulasah yang dibuat oleh musannih istihsan tu apa radu uduli an qiyasin jali ila qiyasin khafi ataupun istisna masalatin juziyatin min asliyin kulliyin li dalilin tatma'innu ilayhi nafsul mujtahid yaqtadi hadzal al-istithna aw dzaaka al-'ad aw dzaaka adla fa idza uh, uridat apabila dibentangkan lil mujtahid pada seorang mujtahid mas'alatun suatu masalah yatana yatanaza'uha al-qiyasan yang mana masalah ini ditarik oleh dua kias satu masalah satu situasi ada dua kias, nak kias kepada A pun boleh, nak kias kepada B boleh. Jadi satu masalah yang di mana bercanggah atau per, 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 kias yang bertentangan. Ha, sama ada kita nak kias dengan A ataupun B. Bertarik-tarikan antara kedua kias itu. Al-awwalu zahirun kias yang pertama, zahirun jali. Yang zahir lagi jelas. Yang menuntut untuk hukuman muayyanan bahawa dihukumkan dengan hukum tertentu. Wathani Yang kedua Qiyasun khafi Qiyas yang tersembunyi Yaktadhi memberi faham hukman akhar Hukum yang berbeza Jadi satu masalah kita kata Nak nak kias A pun boleh Nak kias B pun boleh Kias A ini zahir, jelas Menuntuk pada hukum yang tertentu Adapun kias B Kurang jelas, khafi tak, Menuntuk pada hukum yang berbeza Waqama fi nafsil mustahid tapi ada pada diri mujtahid dalilun dalil yaqtadi tarjih al yang menuntut untuk mentarjihkan qiyas yang kedua ala qiyas al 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 awal di atas qiyas yang pertama au, au al udula atau menuntut untuk dia berpaling an muqtadal qiyas al jali daripada apa yang ditunjuk oleh kias jali ila muktabal kias il khafi kepada apa yang dituntut oleh khiyas khafi kias khafi fa udulu aw dzaka tarjih maka berpaling ini atau tarjih ini huwa istihsan itulah yang dinamakan istihsan wa dalilul ladzi udula dan dalil yang menuntut kepada berpaling daripada uh, berpaling ini yusamma biwajhi istihsan dinamakan wajah istihsan Wajah istihsan makna dalil atau sebab kenapa mustahik tidak ambil hukum yang zahir, dia ambil hukum yang tersembunyi. Ataupun kenapa tidak kias dengan kias yang zahir, dia ambil kias yang tersembunyi. Uh, wajah istihsan dipanggilkan juga sanadihi, sanadil istihsan. Wal hukmu thabitu bil istihsan, maka hukum yang sabit dengan jalan istihsan namanya hukmul mustahsan hukum yang dibilang elo ai asabitu ala khilafil qiyasil jali iaitu hukum yang sabit yang menyalahi kias yang zahir wa kadzalika idza uridat begitulah juga jika dibentangkan kepada mujtahid mas'alatun satu masalah dan dari ju tahta qaidatin amatin yang terletak di bawah kaedah umum aw yatanawaluha aslun kulliyun ataupun yang dikandungi oleh satu usul yang umum wa wajada mustahidu tetapi mustahid mendapati dalilan khason dalil yang khusus yakta di istithna hadhil juz'iyyah yang menuntut untuk dikecualikan perkara juz'i ini perkara cabang ini min al aslil kulli daripada usul asal yang umum wal udula dan menuntut untuk dia berpaling dengannya anil hukmi thabit daripada hukum yang telah sabit li nazairiha bagi yang serupa dengan masalah itu berpaling ila hukmin akhar kepada hukum lain lid dalilil khas kerana ada dalil yang khusus allazi qama fi nafsihi yang ada pada dalam diri mujtahid fa hadzal udulu istisna'i maka berpaling yang bentuk istisna'i wal istihsan itu juga dinamai istihsan wa dalilul ladzi qadahu dan dalil yang memberi menunjuk kepadanya huwa wajhul istihsan dipanggil wajah istihsan ataupun sanaduhu sanad istihsan wal hukmu thabitu bihi dan hukum yang sabit dengannya huwa al mustahsan dinamakan hukum mustahsan ai athabitu ala khilafil qiyas iaitu yang sabit menyalahi qiyas wal qiyasu dan qiyas di sini huwa aslul kulli iaitu asal masalah kulli ataupun kaedah yang amah kaedah umum Al-Amfilah. Kita lihat pada contoh. Al-Hukmul Muqarraru fil fiqh al-Hanafi. Hukum yang telah maklum dalam fiqh hanafi Annal hukuk al-Irtifaqiyah. Huk hak irtifaqiyah. Hak -irtifaqiyah. Ha irtifaqiyah ni makna hak uh, kita kata hak yang berbentuk uh, apa nama ni uh, hak yang berbentuk kita kata umum. Uh, hak ber uh, contohnya hakus syurubi. Hak untuk minum. wal ha, Apa nama ni? Uh, hak untuk uh, laluan air. Wal-murur lil-ardi. Hak untuk berjalan. Ni panggil hak. Hak al hukuk irtifakiyah iaitu hak umum yang mana berkongsi antara seseorang dengan seorang yang lain. Antaranya hak untuk minum air, sumber air yang umum, hak untuk uh, apa nama ni, uh, laluan air, uh, kalau air tu uh, sungai tu boleh diambil, murur lil ar, hak untuk jalan di tanah, uh, azira'iyah, az tanah pertanian. La tadukulu fi aqdil baik, itu tidak masuk dalam akad jual beli duna nasi alaiha tanpa dinyatakan dalam akad jual beli. Ah dia apa dinyatakan atas hak tersebut. Jadi pada asasnya hak it, hukuk al-irtifaqiyah ini tidak termasuk dalam akad jual beli kalau tidak dinyatakan fa hal yathbutu hadzal hukmu nafs nafsuhu adakah sabit hukum ini inda waqfiha ketika diwakafkannya duna nasin alaiha fi aqdi tanpa ada dinaskan disebut jelas pada akad amla ataupun tidak masuk qala Hanafiyah tu, kata hanafiyah al qiyas wa adam qiyasnya bahawa hak ini tidak termasuklah selagi mana tidak dinyatakan wal istihsan tetapi dari segi istihsannya dia termasuk juga daripada perkara yang yang termasuk dalam akad jual beli dukhuluha termasuk juga okey penerangannya macam ni tawdihu zalika anna waqfal ardi ziraiyati bahawa wakaf tanah pertanian yatajadzabuha qiyasan ditarik oleh dua kias. Ha, jadi isu masalah tanah yang diwakafkan untuk pertanian. Okay, macam mana kita nak hukum? Ada dua kias yang berkait ni. Al awal kiasuha ala al Dikiaskan wakaf ini dengan jual beli. Wa kiasuha alal ala al ijarah. Dikiaskannya atas hukum sewaan. Aa, nak kata wakaf tanah pertanian ni boleh kita kata dia sama hukum macam jual beli. Ha, bila diwakafkan tanah tu macam dah uh, hukum jual belilah makna termasuk segala apa dan boleh juga di uh, dikiaskan dengan sewaan. Wal awalu wal azhar, yang pertama itu dikiaskan atas jual beli tu tu lebih zahir. Al mutabadaru ilazihni yang segera faham pada fikiran. Bijami'i ma fil bay'i wal waqfi dengan ada penyamaan. Jami' ni penyamaan yang ada pada jual beli dan wakaf min ikhrajil milki iaitu terkeluarnya milik min malikihi daripada pemiliknya. Jual beli kan bila dijual barang itu terkeluar daripada milik pembeli kepada pem, uh, milik penjual kepada pembeli. Wakaf pun sama. Orang yang wakaf sesuatu tanah maka terkeluar milik tanah itu daripada pemilikannya. Ha, jadi sama dari segi aspek baik wal waqfi min ikhraj terkeluarnya milik daripada pemiliknya. Wa muktadha hadzal qiyas dan faham daripada qiyas al jali ini faham dia apa? Ada mudkhul al huquq irtifaqiyah bahawa tidak masuk huquq al irtifaqiyah hak-hak yang mengiringi hak-hak mengiringi hak-hak umum yang mengiringi fil waqfi pada wakaf taba'an lil ardi kerana mengikut bagi tanah biduni zikriha kalau tidak disebutnya wan nasi alaiha dan tidak dinaskan di atasnya. Ha, maka hak-hak yang disertai, hak-hak umum yang disertai itu tidak termasuklah. Kama huwal hukmu fil baik sebagaimana dalam hukum pada jual beli. Wal kiasu thani. Kias yang kedua. Ay kiasu habil ijarah. Kita kiaskan dengan sewaan. jadi tanah pertanian di wakaf kita kiaskan pula dari segi macam sewaan. Mabnahu Uh, ini binaannya atau asasnya anna ijarah bahawa setiap daripada sewaan wal waqfi dan wakaf yufidu milkal intifa memberi faedah pemilikkan manfaat bil aini manfaat yang ada dengan barang itu wala yufidu tamalluka tamalluka raqabatiha tidak memberi faedah pemilikkan zat barang itu raqabah ni makna zat barang itu bila wakaf apa yang dimiliki dimiliki hasil tanah itu tidak dimilik. Kita seorang itu mewakafkan kepada pihak yang pihak yang mendapat manfaat beneficial. Beneficial tidak milik uh, uh, zat itu, dia milik manfaat. Sama macam sewaan-sewaan, orang yang menyewa tidak milik barang yang disewa tu dia milik manfaat dia. Wa hadza qiyasun khafi. Maka ini kias yang tersembunyi, kias yang bukan segera faham. Uh, nak kena faham tu kena detail lagi la yatabadaru ila dhihni tidak segera faham pada fikiran bal yahtaju ila shay'in min at bahkan perlu kepada sedikit penelitian wa muqtada hadzal qiyas maka difaham daripada ataupun qiyas ini menunjukkan atau membawa kepada dukhul wa muqtada hadzal qiyas dukhulul hukuk Masuknya hak-hak irtifakiyah fil wakfi. Masuknya hak-hak yang menyertai yang umum ini pada wakaf. Taba'an secara mengikut. Bila hajatin linas tanpa perlu kepada dinaskan di atas masuknya hak irtifakiyah itu. Kama wal hukmu fil ijarah sebagaimana hukum pada masalah sewaan. Sewaan kita sewa tanah maka termasuklah juga hak kita untuk lalu. Dah hak saliran air yang ada di situ. begitu ha, maksudnya. Fatarjihul mustahid Maka mentarjih oleh mustahid lil kiasil kafi bagi kias yang tersembunyi ala kiasil jali atau kias yang zahir itu itu namanya istihsan Wa wajuhuhu dan wajah sandaran ai sandaran kenapa dia berpaling daripada kias jali kepada kias khafi anal kias al ya, bahawa kias khafi itu aqwa lebih kuat ta'thiran lebih kuat kesannya minal kiasil jali daripada kias jali li maqsuda bil waqfi kerana yang dimaksudkan dengan wakaf ialah al-intifa'u iaitu mengambil manfaat minal mawkuf daripada benda yang diwakaf. La tamalluku bukan pemilikan raqabatiha pemilikan diri benda itu kama sebagaimana kita katakan wa haythu anna al-intifa'a la yata'atta biduni hukukiha sekira-kira mengambil manfaat itu tidak akan dapat tanpa hak-hak irtifaqiyah. Hak-hak yang menyertainya yang berbentuk umum. Fayal zamuduhu luha fil wakfi. Maka lazim masuk hukum irtifaqiyah dalam dalam wakaf tabaan secara mengikut sekali kamal huwal hukmu fil ijarah sebagaimana hukum pada masalah ijarah. Wa minal amfilati dan antara contoh amfilah wa minal amfilati Ala istisna mas'alatin juz'iyyah min aslin kulli pengecualian satu masalah furu' satu masalah cabang daripada asal yang umum jawazu wasiatil mahjuri alayhi iaitu harus wasiat orang yang ditahan ke atasnya orang yang kena tahan pengurusan kerana sebab safahin kerana sebab dia itu tidak pandai mengurus safah ni makna bodoh ni maknanya tidak pandai mengurus dia bukan orang yang boleh mengurus ha fi wujuhil khairi harus wasiat mahjur alaih li safahin pada wujuhil khair pada perkara-perkara kebajikan faqad jazat hadhihi alwasiyatu dan diharuskan wasiat ini istihsanan kerana istihsan wal qiyas qiyasnya adamul jawaz tidak harus Kenapa? kerana dia mahjur alaih orang yang ditahan pengurusan contoh apa contoh kita kata orang yang boros ha, pada hartanya maka kerajaan boleh tahan dia daripada meng, meng, meng Me melakukan apa-apa transaksi Aa, kerana dia ni safah dia ni tidak-tidak sempurna pengurusan hartanya. Aa, jadi ikutnya tak bolehlah. Wasiat itu tidak wasiat dia itu tidak dikira Aa, tetapi di sini diharuskan kerana istihsan wa kadha waqfuhu. Begitulah juga wakaf dia. Aa, dia wakafkan ala nafsi atas dirinya. istihsan harus secara istihsan wal qiyas. Kali ikut qiyasnya Adam berjawas kerana dia tidak boleh membuat apa-apa urusan. Wa tawdihu hadha lil istihsan dan penjelasan istihsan ini. Fihata'in al-mas'alatain pada dua masalah ini, an al-qaidatal 'ammata bahawa kaidah umum yaqtadi menuntut untuk menuntut bahawa bi'adami sihhati tabarru'atil mahjur 'alaihi safah, bahawa tidak sah tabarru' segala tabarru'at. Ah ha, kita kata segala uh, bentuk derma ataupun pemberian. Segala bentuk pemberian orang yang ditahan ke atasnya kerana sebab safah, kerana sebab safahin, kerana sebab dia boros, hifzhan lima lihi agar terjaga hartanya. Jadi asalnya patutnya tidak sahlah segala bentuk pemberian dia. Walakin tetapi ustuz niat dikecualikan wasiyatuhu wasiatnya fi hujuhil birri pada perkara para kebajikan min hadhihi alqaida ammah dikecualikan daripada kaedah umum li anna alwasiyata wasiat la tufidul milka tidak memberi milik illa ba'da wafatil musi kecuali setelah wafatnya orang yang mewasiatkan tu jadi wasiat ni kalau dia wasiat pun dia masa dia wasiat tu hanya berjalan lepas dia mati dia dia sendiri takkan dapat manfaat dah lepas tu wal waqfu kal wasiyah dan wakafu pun macam wasiat maka yuhfazul mal dia akan menjaga harta alas safi di atas orang yang yang tidak cerdik atau tidak pandai mengurus tadi yang kena tahan fala yu'athiru hadza listisna'u maka tidak memberi uh, kesan oleh istisna' ini fil ghadzi pada tujuan itu minal qa'idatil ammah daripada kaedah yang umum okay. itu berkaitan dengan dengan keterangan uh, istihsan seterusnya uh, berkait dengan anwa ul istihsan kita akan uh, bincangkan nanti tentang jenis-jenis istihsan wallahu taala a'la wa a'lam